Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala limpah inayah Allah, dengan segala kurniaan Allah, dapat kita sama-sama pada hari ini meneruskan lagi kehidupan kita di atas muka bumi Allah. Masih lagi dikurniakan hayat kehidupan oleh Allah. Dan yang paling besar, paling penting, Allah Subhanahu wa ta'ala masih mengekalkan lagi kepada kita semua dengan petunjuk hidayahnya dan juga keizinan taufik daripadanya untuk kita terus sama-sama melaksanakan amal-amal ketaatan kepatuhan kepadanya, yang mana pada hari ini alhamdulillah kita telah memulakan hari kita dengan kebaikan. Hadir kita bersama-sama menunaikan subuh secara berjemaah, dan kemudian kita lanjutkan juga dalam ruangan masa yang tidak lama beradanya kita dalam majlis yang diistilahkan juga dalam hadis Rasul sebagai majlis zikir, yang mana mudah-mudahan insya-Allah majlis seumpama ini yang merupakan dinaungi ataupun turut dihadiri oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala, yang mendoakan mereka yang berada dalam majlis ilmu ini, majlis zikir ini, dengan doa keberkatan, keampunan. Jadi alhamdulillah muslimin yang dirahmati Allah, inilah kebaikan yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita hari ini. Dan mudah-mudahan kita doakan pada Allah, semoga kurniaan kebaikan ini berterusan untuk sepanjang hari ini, bahkan untuk seluruh kehidupan kita, sehinggalah akhir usia hayat kita juga dengan kebaikan, berolehnya kita husnul khatimah, kembali kita kepada Allah, berolehnya kita kasih dan redha Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah muslimin yang dirahmati Allah, seperti kebiasaannya untuk ruangan pada pagi Ahad ini, kita peruntukkan ruangan ini untuk Al-Quran, ya, untuk Al-Quran,
sama ada kita lihat juga secara ringkas ya berkaitan pembacaan Al-Quran, dan juga kita mengambil juga sedikit pelajaran dan pengajaran daripada ayat-ayat yang kita bacakan, yakni kita tadabburlah secara ringkas, muslimin yang dirahmati Allah. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan teruskan dan menyambung perbincangan kita masih lagi pada suratul Fatihah, yang pada yang last hari itu kita berhenti pada ayat yang ketiga, yakni pada ayat Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Jadi pada hari ini ya kita akan menyambung pada ayat yang keempat, iaitu pada ayat Maliki Yaumiddin. Namun sebelum itu, muslimin dan rahmati Allah, marilah kita sama-sama mulakan ya majlis kita pada pagi ini dengan kita membacakan suratul Fatihah, dengan niat kita semoga Allah Subhanahu wa taala ya kurniakan kebaikan kepada kita semua, dilimpahkan ilmu kepada kita semua, ya mudah-mudahan insya-Allah dengan ilmu tersebutlah yang akan menerangi kehidupan kita semua. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baiklah muslimin dan rahmati Allah, insya-Allah kita teruskan melihat pada ayat yang keempat daripada surah Al-Fatihah, iaitu pada ayat Maliki Yaumiddin. Baik, pada ayat Maliki Yaumiddin ini tadi, muslimin yang dirahmati Allah, ya antara perkara kalau berkaitan ya hukum tajwid yang kita boleh lihat, yang biasanya yakni pada akhir ayat itulah, yakni pada hukum ma'arid lis-sukun, bacaannya dengan kadar panjang 2 harakat ataupun 4 harakat ataupun juga 6 harakat, bergantung kepada tempo bacaan lah ya. Kalau kita baca dengan laju, hadar ataupun tadwir, mungkin dia akan kita baca pendek. Kalau kita baca dengan tartil, dia akan panjang lah kan, seeloknya panjang lah. Tapi bergantunglah, kalau rasa nak berhenti pendek. Maliki Yaumiddin, dah 2 harakat. Maliki Yaumiddin, 4 harakat. Maliki Yaumiddin, 6 harakat. Kita pulanglah ya. Baik, itu pada cara bacaannya. Dan juga di sini sedikit perhatianlah untuk orang kata makluman kita ya secara umum, bukan secara detail. Secara detail kena belajar, iaitu berkaitan pada bacaan Malik ya, Malik. Ada sesetengah qiraat qiraat yang membacakan tanpa mad, dia baca pendek, Maliki Yaumiddin ya. Jadi kalau kita dengar orang baca macam tu, janganlah pula kita tiba-tiba pergi bisik, kau baca Fatihah tak sah tu, kan ya. Tambah-tambah kita baru belajar tajwid kan, tu baca panjang Maliki Yaumiddin, ada tanda tu kan, ada alif kecil tu baca panjang, tapi kau baca pendek kan. Sebab ada qiraat baca macam gitu, muslimin dan rahmati Allah. Dia baca tanpa mad, Maliki Yaumiddin,
Ya, jadi bacaan sedemikian juga adalah suatu bacaan yang mu'tabar, ya, yang mutawatir, mengikut qiraah sab'ah lah, ya. Bila sebut tentang qiraah, dia ada sab'ah, ada asyarah dan sebagainya. Itu kalau orang belajar lebih lanjut, dia tahu dah, siapa tak ingat siapa yang baca macam tu, imam apa yang baca macam tu, ya. Cuma di sini muslimin yang dirahmati Allah, kalau dilihat pada sudut maknanya, perkataan Malik, kalau dibaca dengan Malikun, yakni dengan baca panjang lah, ada alif Malik, maka ia diambil dari asal perkataan al-milku, ya, al-milku. Al-milku dengan maksud kepunyaan, milik, ya. Ini bila dikombinkan dengan ayat ini, maka dari segi maksudnya yang memiliki hari pembalasan, yakni hari akhirat, yakni Allah lah, kan, muslimin dan rahmati Allah, ya. Itu kalau dibaca dengan malikun, yang asal perkataan daripada al-milku, ya, kepunyaan, milik. Manakala jika dibaca dengan malikun, yakni pendek, maka dia diambil dari asal perkataan al-mulk. Al-mulk, dalam firman Allah yang lain, Allah ada menyebutkan limanil mulkul yaum lil wahidil qahhar. Kepunyaan siapakah kerajaan pada hari ini, yakni kepunyaan Allah Subhanahu wa taala, lagi maha kuasa, lagi maha perkasa, lagi maha mengalahkan. Surah Al-Mu'min ayat 16, ya. Al-mulku juga membawa maksud yang lebih kurang sama dengan al-milku, cuma al-mulku ini lebih merujuk kepada kekuasaan, ya, kekuasaan, kerajaan. Jadi dari sudut maksud, kedua-dua tadi sama ada dibaca dengan maliki ataupun maliki tanpa mat, kedua-duanya dari sudut maksud sama, yang ini berkaitan kekuasaan, pemerintahan, kepunyaan, hari pembalasan, ya, hari akhirat, yakni Allah Subhanahu wa taala. Muslimin yang dirahmati Allah, itu dari sudut makna, kedua perkataan tersebut membawa maksud yang sama, yang bahawasanya hari akhirat, hari pembalasan adalah milik Allah Subhanahu wa taala, adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, ya, muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Kemudian kita tengok sedikit perbincangannya. Pengkhususan hari pembalasan tersebut, yakni adalah tidak lain tidak bukan adalah hanya kekuasaan milik Allah Subhanahu wa taala, ya. Kerana pada ayat sebelumnya kita dah temukan alhamdulillahirabbil alamin, Allah itulah Rabb sekalian alam. Muslimin yang dirahmati Allah, kan, yang di awal-awal suratul Fatihah pada ayat kedua tu kita dah puji dah, alhamdulillahirabbil alamin, Rabb, Tuhan sekalian alam, yang menguasai sekalian alam, yang mentadbir sekalian alam, ya. Baik. Dan bila ditambah dengan Yaumiddin, hari pembalasan ni, kerana pada hari itu tak ada seorang pun yang dapat mengaku akan sesuatu dan tidak dapat berbicara kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Di hari akhirat kelak, muslimin yang dirahmati Allah, juga suatu keadaan, suatu hari di mana yang mutlaknya berada dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Untuk bercakap walaupun sepatah tak akan mampu kecuali dengan izin Allah Ta'ala. Muslimin yang dirahmati Allah, itulah hal keadaan hari akhirat, yang sebagaimana juga kita boleh lihat pada surah An-Naba ayat 38, Allah sebut bagaimana yauma yaqumur ruh wal malaikatu saffa
la yatakallamuna illa man adhina lahur rahmanu wa qala sawaba. Pada hari ketika roh dan para malaikat berdiri bersaf-saf beratur-atur ni, mereka tidak berkata-kata kecuali siapa yang telah diberi izin kepadanya oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemurah, dan ia mengucapkan kata yang benar. Muslimin yang dirahmati Allah. Itu keadaan di hari akhirat besok. Ya, tak boleh bercakap. Hari ni kita bercakap aja. Ustaz berkuliah kat depan pun kita bercakap juga. Ada duk viral dalam media sosial hari ni, ada seorang ustaz tu duk marah. Ya, duk marah orang bercakap masa kuliah. Kita ni bercakap aja kerjanya. Tak kira tempat dan juga masa. Kan? Tapi besok di hari pembalasan, di hari akhirat, tak boleh buat apa. Ya, beratur, diam sajalah. Ya, dalam keadaan orang kata bahasa kitanya pasrah, menunggu sahaja apa untung nasib kita. Muslimin yang dirahmati Allah. Nak bercakap pun hanya mereka yang diizinkan Allah Subhanahu wa taala juga. Yaumiddin, hari pembalasan ni hari di mana kita semua akan dihitung kira, akan dihisap. Semua perkara yang kita buat akan dibentangkan semula. Kita akan diperhitungkan semua perkara yang kita buat. Tak ada terlepas walaupun sedikit. Yang selalu juga kita baca walaupun sebesar biji zarah kebaikan yang kita buat akan dilihat, dihitung kira. Kejahatan sebesar biji zarah yang kita buat pun tak akan terlepas. Semua dibentangkan oleh Allah Ta'ala dengan pengadilan yang maha adil. Tidak ada sebarang orang kata pilih kasih ke pilih bulu ke, tak ada. Di akhirat besok pengadilan Allah itu adalah maha adil. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi pada hari pembalasan tersebut, besok kita akan diberikan balasan mengikut apa yang kita buat lah. Ni sekarang ni apa yang kita buat. Apa kita buat sekarang? Kalau macam sekarang ini, mudah-mudahan insya-Allah kita akan dapat tengok bila Allah bentang pada tarikh hari ni berapa? 17 hari bulan 7 pukul 6.47 ada dalam kitab amal kita duduk dengan kuliah dalam surau Desa Mewah. Ini kebaikan. Allah catat dengan kebaikan. Berapa banyak Allah Ta'ala nak beri, tengoklah. Yang masa kita sedang duduk sekarang ni, ikhlas kita tara mana? Kalau kita betul-betul ikhlas, mudah-mudahan di sinilah yang hadis Rasul kata Allah akan berikan ganjaran lipat ganda kan. Bermula dengan 10 ganjaran sehinggalah beratus-ratus kali ganda. Tengoklah. Kan? Kita akan dapat tengok. Muslimin yang dirahmati Allah. Kita tidak akan dianiaya sama sekali. Apa yang kita buat, Allah tulis belaka. Yang kita dah balik tadi tu, Allah tulis juga. Lepas subuh balik terus. Tulis tidur. Okey lah. Tak apa. Bukan berdosa pun tidur. Tak berdosa. Kan? Cuma tak ada kebaikan lah. Itu saja. Muslimin yang dirahmati Allah. Tapi kalau balik sambung dengan zikirnya, insya-Allah mudah-mudahan kebaikan juga. Baik. Dan di sini disebutkan juga Al-Malik itu juga adalah salah satu nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita boleh temukan dalam surah Al-Hasyr ayat 23 yang Allah Taala sebut, "Huwallahu la ilaha illahu Al-Malikul Quddus." Al-Malik ini juga salah satu nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ya? Baik. Dalam satu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, di mana Rasul ada bersabda, panggilan yang paling hina di sisi Allah adalah seseorang yang menggelarkan dirinya Malikul Amlak, raja kepada segala raja. Itu suatu panggilan hina sebenarnya. Ya. Kerana apa? Kerana sebenarnya tak layak pun perasan engkau ni tak sedar diri. Macam mana boleh menggelarkan diri sebagai Malikul Amlak?
Sedangkan raja kepada segala raja ni tak ada lain, hanya Allah Ta'ala. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, raja kepada segala raja ni adalah hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan? Raja Sulu sekarang duduk tengah minta duit kan. Kan? Itu pun satu perkara juga tu. Ya, hal-hal kenegaraan kita. Kan? Tapi nak ceritanya, kita kat dunia ni muslimin yang dirahmati Allah, kita ni memang tak raja lah. Kan? Tapi ada setengah daripada kita ni walaupun tak raja, perasaan macam raja. Dia pun masalah juga ni. Kan? Jadi hiduplah kita kat dunia ni dengan sifat merendah. Kan? Jangan nak menyombong sangat. Dalam satu hadis yang lain pun yang Rasul ada kata, siapa-siapa yang ada dalam diri dia sebesar biji zarah min kibrin, sifat sombong, besar diri, takabur ni, tak masuk syurga. Muslimin yang dirahmati Allah. Apatah lagi kalau ada sifat-sifat macam ni, duk rasa diri ni raja dan sebagainya, raja kepada segala raja, tu lagilah. Ya, na'udzubillah. Cuma hadis ni cerita panggilan yang paling hina. Sebenarnya di sisi Allah macam itulah. Orang yang menggelarkan dirinya Malikul Amlak. Ya, tapi tak adalah. Ya, cuma hadis ni bagi tahu. Ingat, beringat, raja kepada segala raja ni hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan dalam hadis yang lain juga ada menyebutkan bagaimana Allah yakni pada hari kiamat akan menggenggam bumi, nak menggambarkan kekuasaan Allah Ta'ala ini, dan melipat langit dengan tangannya, lalu berfirman, Anal Malik, akulah raja yang sebenarnya. Aina mulukul ard, di manakah raja-raja bumi? Ainal Jabbarun, di manakah orang yang merasa perkasa, rasa kuat? Wa ainal Mutakabbirun, dan di manakah orang-orang yang sombong? Muslimin yang dirahmati Allah. Hadis ini nak beritahu kepada kita akan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila berlaku ni? Yaumiddin, ya, pada hari pembalasan. Ya. Jadi kita tak kalau baca ayat-ayat ni kan, dalam suratul Fatihah kita baca ni, biar ada rasa lah. Tak kalau baca Malik Yaumiddin, rasa kita lemahnya kita, rendahnya kita, kan, tak ada dayanya kita, berharap bergantungnya kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muslimin dan rahmati Allah. Dan dalam Quran juga sama pada surah Al-Mu'min ayat 16, Allah sebut bagaimana limanil mulkul yaum lillahil wahidil qahar. Cuma di sini disebutkan juga, ada pun yang kita duk namakan raja-raja kat dalam dunia pada hari ini, itu hanyalah sebagai kiasan jua. Kan, bukan raja yang makna hakikat. Bukan kata raja dengan makna hakiki, raja yang menguasai. Bukan. Sebab raja yang menguasai ni hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala saja. Cuma raja yang ada kat dunia pada hari ini hanyalah secara kiasan saja. Bahkan dalam Quran pun Allah sebut raja. Kan, raja kat dunia Allah sebut, bukan Allah tak sebut. Antaranya dalam suratul Baqarah ayat 247, Allah sebut bagaimana tentang Talut. Innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Sesungguhnya Allah telah mengangkat Talut menjadi raja bagi kalian. Allah pun sebut, kan. Jadi hak raja-raja ada sekarang ni pun, kalau kita sebut dia sebagai raja pun tak apalah. Bukanlah kita sebut dia raja ni dengan maksud dia berkuasa, menguasai segala-galanya, tak. Kita sebut, orang kata dah memang dia keturunan raja, macam mana, kan. Macam saya ni raja kapur je. Hak yang ada tu memang tu raja betul. Jadi panggil lah raja, tak ada masalah pun, kan. Sebab dalam Quran pun Allah sebut raja juga kepada Talut. Ya, muslimin dan rahmati Allah. Baik. Kemudian juga di sini disebutkan tentang kalimah ad-din yang kita baca itu kan, Maliki Yaumiddin. Ad-din itu tadi juga bermaksud
pembalasan dan juga perhitungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Nur ayat 25. Allah sebut bagaimana yauma idzin yuwaffihimullahu dinahumul haqq. Di situ ada perkataan dinahumul haqq. Pada hari itu Allah akan memberi mereka balasan yang setimpal menurut yang semestinya, yang sepatutnya. Apa yang mereka buat, itulah mereka dapat. Buat baik, dapat baik. Buat buruk, dapat buruk. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi din bermaksud pembalasan dan juga perhitungan. Dan juga firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Saffat ayat 53 pun ada perkataan sama juga. Bila Allah sebutkan inna lamadinun. Apakah sesungguhnya kita benar-benar akan dibangkitkan untuk diberi pembalasan. Asal perkataan din juga, yakni berkaitan pembalasan. Malik yaumiddin, Allah raja, menguasai, memiliki hari pembalasan. Kita akan dihitung dan dibalas dengan setiap apa perkara yang kita buat. Dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita boleh ambil pelajaran juga, yang Rasul kata apa? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdik ni orang yang hitung diri. Orang cerdik orang hitung diri. Duduk saja-saja tengok diri. Perhati lemah diri, perhati masalah diri. Kan? Berbeza juga dengan setengah orang pada hari ini. Duduk senyap-senyap, duduk perhati salah orang lain. Kan? Ya, duduk tengok, ya haji ni pencen saja je ni. Tapi dia mula tapi tu siap lah. Kan? Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, patut-patutnya jadilah kita orang cerdik. Kan? Tengok lemah diri kita, bukan tengok lemah orang. Orang tu orang, biarlah dia. Sibuk hal orang tu pasal apa? Ini orang kata apa, yang istilah apa, ada satu pepatah Melayu kita tu, cari apa, kain orang, jaga tepi kain orang, kain sendiri cari tu kan. Lebih kurang macam tu lah. Kan? Duk gaduh cara kain orang, kain sendiri tak cara pun. Kan? Utamakan kain sendiri dulu. Muslimin yang dirahmati Allah. Orang punya kain tu biarlah dia. Ya. Tapi bukanlah biar dengan maksud kita membiarkan saudara-saudara kita dalam kezaliman. Ya. Sebab dalam hadis yang lain pun Rasul ada beritahu unsur akhaka zaliman atau mazluman. Dalam hadis lain pun Rasul suruh kita apa? Bantu saudara-saudara kita yang zalim ataupun dizalimi. Kan? Yang dizalimi maklum. Cuma yang zalim tu, sahabat tanya, orang zalim nak bantu macam mana? Bantulah dia supaya berhenti daripada melakukan kezaliman. Kan? Dia buat benda tak betul, nasihat. Muslimin, bukanlah dengan maksud kita tinggalkan terus, tidak. Tapi kita ambil dengan orang kata, ambil cara tadi untuk kebaikan. Yang menjadi masalah pada hari ini, ambil cara bukan untuk kebaikan, tapi untuk sensasi. Itu masalah dia. Kan? Untuk digembar-gemburkan, untuk dibuat satu cerita yang hangat. Itu masalah kita. Itu dah pergi kepada konteks apa pula tu? Ribah, ngumpat, dosa lagi. So jadilah orang cerdik. Al-kayyisu man da nafsahu. Orang cerdik, orang yang menghitung diri dan berbuat untuk kehidupan selepas mati. Hidup selepas mati, bila? Hidup di akhirat tu lah. Itulah hidup selepas mati. Mati tapi hidup akhirat. Muslimin yang dirahmati Allah. So hidup di akhirat ni hidup yang kekal selama-lamanya. Jadi oranglah cerdik, orang kita, ya. Muslimin yang dirahmati.
Inilah juga suatu ungkapan yang masyhur daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab, yang Umar kata apa? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu anfusakum qabla an tuzanu, wa ta'ahabu lil ardil akbar ala ma la takhfa alaihi a'malukum. Hisablah, hitunglah diri sebelum kita dihisap, sebelum kita dihitung oleh Allah Ta'ala. Hitung dulu, sebab besok bila dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita tak boleh buat apa dah. Bila Allah hitung-hitung, ni dosa, ni dosa, tak boleh buat apa, kan? Tapi kalau kita hitung sekarang, tengok ini dosa, terus astaghfirullahalazim, ya Allah, dosa aku ni Allah. Hitung dosa, astaghfirullahalazim. Muslimin yang dirahmati Allah, ya. Tu penting kita hitung diri. Timbanglah diri kalian sebelum ditimbang pada mizan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan bersiaplah untuk menghadapi hari yang besar, iaitu hari diperlihatkannya amal seseorang, sementara semua amal kalian tidak tersembunyi daripada Allah, kan? Pada masa itulah bila Allah bentang, barulah kita bercakap sendiri, celaka dia kata kita. Dalam surah Kahfi tu kan, yang selalu kita baca tu, bila Allah bentangkan, barulah kita pun bercakap sendiri, celaka betul kita apa ni, ada belaka di sini, besar ada, kecil ada. Pada hari itu menyesal pun tak ada guna dah. Muslimin dan rahmati Allah, ya. Jadi baiklah kita buat hitungan diri kita sekarang sebelum kita berhadapan dengan Yaumiddin, hari pembalasan, ya. Dan firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-Haqqah ayat 18, yauma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Pada hari itu kalian dihadapkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tiada sesuatu pun keadaan kalian yang tersembunyi baginya. Tak ada. Hari ni kita boleh sorok, kan? Hari ni saya boleh sorok, kan? Hari ni saya boleh sembunyikan saya dah kahwin 2, 3 sebagai contoh. Kenapa paling ke sana ke sini? Dah ada ke? Ya. Sekarang ni kita boleh sorok, semua benda kita boleh sorok. Tapi besok di akhirat tak ada, muslimin dan rahmati Allah, kan? Hari ni kita boleh sorok, kita makan rasuah, kan? Tapi di akhirat besok tak ada. Orang tengok kita heran je, tiba-tiba hari ni mari bawa Alza, bulan depan mari dah bawa orang kata A-series yang baru. Contoh, ustaz ni makan rasuah ke? Tapi orang tak sangka lah, kan? Ustaz kot, contoh. Tapi besok di akhirat tak ada, muslimin yang dirahmati Allah. Itu yang besar, yang kecil pun tak terselindung daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Jadi kenapa kita masih boleh rasa dan sanggup buat benda-benda merapu dan juga merepek, kan? Kalau macam 2-3 hari baru ni kan kecoh, kecoh viral yang kes ada hamba Allah ni buat satu perkara yang tidak baik dan tidak betul. Muslimin dan rahmati Allah. Jadi kita ambil i'tibar, ya, kita ambil i'tibar. Bukan kita nak mengecam, bukan kita nak menghina. Mungkin itu ujian untuknya, kan? Ujian untuk kita, kita tak tahu. Muslimin dan rahmati Allah. Tegur dan berilah nasihat, semoga kebaikan hidayah untuknya, ya. Baik, muslimin dan rahmati Allah. Habis ayat yang keempat. Kemudian kita sambung pada ayat yang kelima. Ayat yang kelima, Allah menyebutkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dari sudut bacaannya, muslimin dan rahmati Allah, kena hati-hati sikit, sebab pada huruf ya itu ada syiddah, ada tasydid, kan? Jadi baca pun kena ada dia tasydid, kan? Naik sikit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak boleh baca selari iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tak boleh. Muslimin dan rahmati Allah, kena ada sikit iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada tasydid di situ, ya. Muslimin dan rahmati Allah. Jadi kena baca betul-betul lah.
Yang kritikalnya di situlah. Cuma pada na'budu, huruf dal, di situ pun juga muslimin yang dirahmati Allah, sehingga kan ada juga sesetengah guru-guru minta supaya apa ya, dekat na'budu tadi tu nyatakanlah yang dal tadi tu berbaris hadapan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyatakan dal itu baris hadapan. Jadi kadang-kala dalam bila nak menyatakan dal itu baris hadapan tu, dia terbunyi macam panjang sikit. Terbunyi macam panjang sikit. Yang terbunyi macam panjang sikit tu tak ada masalah, boleh. Cuma jangan panjang sangat. Iyyaka na'budu wa tak boleh. Itu dah tak betul. Sebab di situ tak ada hukum mat. Dia tak ada hukum mat. Dia baca pendek saja. Cuma dek kerana nak menyatakan dal itu baris dhammah, baris hadapan, dia terbunyi macam panjang sikit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau tara tu tak ada masalah, boleh. Muslimin yang dirahmati Allah. Dan untuk keelokan juga dekat perkataan nasta'in, jaga-jaga huruf sin. Ya, huruf sin kadang-kala tak keluar, ya, sifat-sifatnya, sofirnya dan sebagainya, biar nyata dan juga jelas. Nasta'in, nasta'in. Huruf sin tadi tu bagi nyata dan jelas. Dan huruf ain di akhir tu, ain. Ingat ya, muslimin yang dirahmati Allah, ain, huruf ain ni dia bukanlah huruf khayshum, yakni huruf hidung. Sebab ada juga setengah-setengah orang baca dia pergi ke hidung. Nasta'in, tak tepat. Ya, dia mesti main di rongga mulut saja. Nasta'in, nasta'in. Huruf ain nak tahu betul tak betul, bila kita sebut bergerak je kerongkong ni. Nasta'in. Kalau bergerak kita punya apa ni? Kat sini ada rasa bergerak, ain tu. Kalau tak ada rasa bergerak di sini, makhraj ain tak tepat, tak keluar pada tempat yang sebetulnya. Ya, kalau sebut huruf ain mesti dia mari sini. Ain, nasta'in, mesti gerak punya. Boleh rasa sendiri. Ini pun banyak juga. Ada setengah-setengah orang dia macam itulah. Kadang-kala makhraj huruf ainnya jadi, kadang-kala tak jadi. Kan? Jadi kita nak cari kemenjadian itu senantiasa berlaku. Itu ayat itu ayat baru sikit ke kemenjadian tu, ya. Biar senantiasa kemenjadian makhraj huruf ain, cara sebut huruf ain tu berlaku. Nasta'in. Muslimin dan dirahmati Allah. Ini banyak juga saya perasan jenis macam itulah. Sama ada huruf ain ke, kadang-kala jadi, lepas tu tak ada. Huruf ha ke pun sama, kadang ada, kadang tak ada. Kan? Jadi sebenarnya dia memang boleh sebut huruf ain dengan betul, dia boleh sebut huruf ha dengan betul. Cuma dia tidak praktik dan praktis supaya huruf ain ataupun apa-apa huruf sahaja senantiasa disebut dengan betul. Itu je masalah dia. Dia bukan tak boleh sebut, boleh, tapi disebabkan dia tak praktiskan sebut dengan betul senantiasa, itu yang kadang-kala jadi, kadang-kala tak jadi. Dan juga kadang-kala faktor dah daripada dulu dia baca macam tu, kan? Cuma kerana bila dah masuk usia dewasa ni, dia dah mula belajar, kan? Yang istimewanya dia belajar pun baca Fatihah tu je. Jadi alhamdulillah, pada baca Fatihah tu semua cantik. Huruf ha cantik, huruf ain cantik, huruf sin cantik, huruf sad cantik. Tapi bila masuk surah-surah lain, dah ke laut. sebab dia baca Fatihah aja. Muslimin yang dirahmati Allah. Janganlah macam tu. Dah belajar tu, belajarlah semua. Kan? Quran tu semua, bukan Fatihah saja. Kan? Sampai bila nak bawa modalnya Fatihah aja untuk bawa balik bertemu Allah.
Muslimin yang dirahmati Allah. Sedangkan ada 6,000 ayat lagi dalam Quran tu. Ya. So sama-samalah ya kita baiki. Muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Baik. Jadi itu secara bacaannya. Muslimin yang dirahmati Allah. Kita tengok sedikit perbahasan dari sudut orang kata maknanya untuk kita sama-sama ambil pengajaran. Pada ayat ini, muslimin yang dirahmati Allah, dia ada sedikit berkait dengan tata bahasa Arab lah. Ini pun saya tak berapa cakap juga, cuma secara ringkas saja. Ini orang yang belajar bahasa Arab, dia mungkin lebih menjiwai lah. Itu sebab kan muslimin yang dirahmati Allah, ya, tambah-tambah macam orang Arab tu sendiri kan, mereka bila baca ayat Quran apa semua kan, itu kadang-kadang mereka menangis dan sebagainya kan, kerana mereka menjiwai betul-betul setiap patah perkataan ayat Quran tu bukan saja-saja macam itu, ada sebab, ada maksud, ya. Jadi samalah juga di sini pada ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di mana dalam ayat ini muslimin yang dirahmati Allah, dia datang dengan kaedah objek, ataupun dalam bahasa Arab disebutkan sebagai maf'ul, ya. Iyyaka, yakni engkau, hanya kepada engkau. Na'budu, ya, kami sembah. Dia kalau ikutkan struktur biasa, struktur standard bahasa ni, objek akan berada di belakang lah, ya. Saya pergi ke sekolah, sekolah itu objek kan. Dia akan biasa dalam konteks biasa bahasa, objek itu akan berada di belakang kan. Macam contoh ayat ini, kalau dalam konteks biasa dia akan bunyi macam mana? Aku menyembah engkau, ya Allah. Itu dalam konteks biasa. Objek engkau, yakni Allah ni, akan berada di akhir. Aku menyembah engkau, kami menyembah engkau, ya Allah. Tapi dalam ayat ini, objek ni, maf'ul ni, dia bawa mula-mula sekali, engkaulah yang kami sembah. Dia akan jadi macam tu. Iyyaka, engkaulah yang kami sembah. Dia dah bawa dulu maf'ul, objek tadi, ke depan. Bila keadaan macam itu, dia ada maksud dia. Dia bukan saja-saja. Muslimin yang dirahmati Allah. Apa maksud dia? Maksud dia ni, dengan maksud orang kata bersungguh-sungguh, perhatian, dan juga orang kata pembatasan, terhad. Dengan maksud bagaimana ni? Dengan maksudnya, hanya engkaulah yang kami sembah. Dengan maksud tak ada yang lain lagi dah. Dari sudut maksud sebenar, bila objek tu dibawa ke depan, dia akan membawa maksud macam itu. Engkaulah yang kami sembah, engkaulah kami minta pertolongan, tak ada lain lagi dah. Dia nak menunjukkan kesungguhan, kekuatan, dan orang kata memang terhad. Orang kata terkurung, terhad, terbatas. Jadi yang disembah hanya Allah, yang minta pertolongan hanya Allah. Itu dari sudut orang kata rahsia bahasa. Kalau dalam kaedah biasa, kami menyembah engkau, itu struktur biasa, kami menyembah engkau, dia boleh membawa maksud dalam masa sama juga kami sembah lain. Dia ada open, dia terbuka. Itu kalau dalam susunan biasa. Tapi bila datang dengan susunan macam ni, dia dah terhad, dia dah terbatas. Hanya engkau yang kami sembah, hanya engkau yang kami minta pertolongan, tak ada yang lain, engkau sahaja Allah. Muslimin yang dirahmati Allah, ini rahsia bahasa Al-Quran.
banyak lagi sebenarnya. Kalau orang yang mengaji bahasa ni kan, banyak lagi ditemukan orang kata indahnya bahasa Al-Quran, mu'jizatnya bahasa Al-Quran. Muslimin yang dirahmati Allah. Ini sebahagian orang kata apa yang ada dalam kitab kita ni. Itu dia. Ya. Baik. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, 7 suku dah. Jadi saya ingat kita berhenti di situ dulu. Jadi insya-Allah kita sambung pada pertemuan akan datang. Ya, mudah-mudahan insya-Allah dengan sedikit sebanyak ini menyuburkan lagi kecintaan kita kepada Al-Quran, untuk kita terus senantiasa berdamping dengan Al-Quran, untuk kita terus senantiasa membaca Al-Quran, dan juga untuk kita terus senantiasa mentadabbur, belajar, tengok pelajaran-pelajaran daripada Al-Quran. Mudah-mudahan insya-Allah Al-Quran inilah syafi'an li ashabih, memberikan manfaat syafaat kepada kita di mana? Di hari akhirat besok. Muslimin yang dirahmati Allah. Itulah juga harapan kita, dan juga semoga Al-Quran ini akan menjadi penunjuk jalan kepada kita, nur, cahaya menerangi kehidupan kita, mudah-mudahan insya-Allah. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, jangan sekali-kali tinggalkan Al-Quran. Teruslah bersama Al-Quran, belajarlah Al-Quran, bacanya, kepahamannya. Mudah-mudahan Al-Quran ini menjadi saksi dan juga bukti dan juga penolong kepada kita semua pada hari akhirat kelak, mudah-mudahan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah.